Selamat datang ke sesi penerokaan kita. Hari ini, kita nak fokus pada uh, unit dua dari bahan sumber anda. Tajuknya Agama Islam di Malaysia. Betul. Sumber kita ni dari buku teks Sejarah Tahun 5 tau. Hmm. Jadi memang sesuai sangat untuk anda yang umur lebih kurang 10 tahun macam tu lah. Misi kita, kita nak faham betul-betul macam mana Islam boleh sampai kat Malaysia ni dan apa peranannya dulu dan sekarang. Ya, yeah, penting tu untuk difaham. Okey, jom kita mula. Pernah terfikir tak uh, sebelum Islam datang, apa agaknya kepercayaan orang-orang kat tanah Melayu ni? Hmm, menarik soalannya tu. Dulu ada animisme. Animisme? Macam mana tu? Uh, macam percaya pada semangat alam. Pokok ada semangat, batu ada semangat. Macam itulah. Oh. Lepas tu ada juga Hindu dan Buddha. Yang ni uh, dibawa oleh pedagang-pedagang dari luar zaman dulu kan? Jadi memang dah ada macam-macam kepercayaan lah sebelum Islam. Betul tu. Kepelbagaian awal ni dah tunjukkan macam tanah Melayu ni memang tempat pertemuan pelbagai budaya lah sejak dulu lagi. Macam hub gitu. Faham, faham. Okey, lepas tu datanglah Islam. Macam mana pula ceritanya? Macam mana ia mula tersebar? Ha, yang ni kita ada bukti yang menarik macam message dari masa lalu. Kita panggil batu bersurat. Batu bersurat? Macam batu yang ada tulisan tu ke? Ya, betul. Ada jumpa kat Terengganu. Fuh, lama dah tu. Bertarikh 1303 Masihi. Wah, lamanya. Kan? Ada satu lagi jumpa kat Pengkalan Kempas Negeri Sembilan. Yang tu tahun 1467 Masihi. Ini macam clue-clue penting lah dari sejarah. Macam detektif sejarah pula kita ni. Seronoknya. Hehe, memang pun. Jadi ada bukti bertulis. Bukan cakap-cakap kosong je. Okey, kalau macam tu, um, siapa agaknya yang main peranan bawa ajaran Islam ni ke sini? Sumber kita kata ada tiga kumpulan utama. Terutamanya masa zaman Kesultanan Melayu Melaka yang hebat tu. Tiga kumpulan. Siapa dia? Okey, pertama, para pedagang Islam. Ramai dari Arab, dari India, Pedagang, eh? Macam mana cara mereka? Mereka ni bijak. Sanggil berniaga, jual rempah, semua tu kan. Mereka juga um, kongsi pasal Islam. Berdakwah lah orang kata. Ajak orang kenal Islam cara baik. Oh, sambil berniaga, sambil berdakwah. Ya. Yeah. Lepas tu, ada juga yang kahwin dengan orang tempatan. Jadi Islam tu tersebar dalam keluarga, dalam masyarakat. Secara semula jadi je. Hmm, logik juga tu. Okey, itu yang pertama. Siapa lagi? Kedua... Golongan ulama. Macam guru-guru agama lah. Ulama. Ada contoh tak? Ada. Contoh yang selalu disebut Sheikh Abdul Aziz dari Mekah. Dalam kitab sejarah lama, Hikayat Raja-Raja Pasai, ada cerita macam mana dia ni dikatakanlah mengislamkan Raja Melaka masa tu. Raja Melaka sekali? Ya, Raja Pembesar Istana, rakyat biasa pun ada. Itu cerita dalam hikayat itulah. Wow, besar pengaruh ulama' ni ya. Okey, yang ketiga. Tadi kata ada tiga kan? Sumber sebut peranan Sultan. Ah, betul tu. Peranan pemerintah, Sultan sendiri. Contohnya, Sultan Melaka, Megat Iskandar Shah. Kenapa dengan dia? Diceritakan baginda masuk Islam lepas kahwin dengan Puteri Raja Pasai. Pasai ni sebuah kerajaan Islam yang lain masa tu. Oh, kahwin ya lepas tu? Bila raja atau sultan dah masuk Islam, itu macam satu isyarat kuatlah untuk rakyat. Ramai yang ikut sama. Jadi nampak tak? Gabungan tiga cara ni Perdagangan Ya Dakwah ulama Dan sokongan pemerintah Tepat sekali Semua ni buat Islam berkembang luas kat sini Menarik betul Jadi cara penyebarannya tu aman damai je lah ya Melalui perbualan harian, ilmu, contoh dari pemimpin Bukan paksaan Betul Lebih kepada interaksi perkongsian Jadi Melaka masa tu bukan setakat pusat dagang je lah ya pusat penyebaran Islam juga. Sangat penting. Dan pengaruh Islam ni bukan setakat kepercayaan je tau. Ia mula masuk dalam sistem pentadbiran, dalam undang-undang negeri. Macam mana tu undang-undang? Contohnya, ada hukum kanun Melaka, ada undang-undang laut Melaka. Ini macam buku peraturan lah zaman tu. Oh, buku peraturan. Ya. Dalam tu dah mula masukkan hukum-hukum Islam. Bukan pasal hukuman je, tapi panduan hidup bermasyarakat, cara berniaga yang adil, cara berlayar dengan selamat. Wah, lengkapnya. Kan? Benda ni bantu Melaka jadi lebih teratur, lebih aman dan maju. Ibarat macam ada operating system yang bagus lah untuk bandar pelabuhan yang sibuk macam Melaka tu. Pandai perumpamaan tu, operating system, ya? Yeah? Okey, itu zaman Melaka. Lepas tu, apa jadi? Walaupun ada penjajah datang kan? Portugis, Belanda, British… Ya betul. Tapi sumber kita kata kedudukan Islam tetap terpelihara walaupun ada cabaran. Dan kemuncaknya bila kita merdeka tahun 1957. Ha masa merdeka tu Islam diangkat jadi agama persekutuan dimasukkan dalam perlembagaan negara kita. Agama persekutuan, apa maksudnya tu sebenarnya? Maksudnya Islam diberi kedudukan istimewa sebagai agama rasmi negara. Tapi a ha, penting ni apa dia? Perlembagaan kita yang sama tu juga jamin hak setiap orang untuk amalkan agama lain. Kristian ke, Buddha, Hindu, Sikh dan lain-lain. Boleh diamalkan dengan aman dan damai. Oh, jadi walaupun Islam agama rasmi, agama lain tetap boleh diamalkan lah. Ya, yeah, betul. Inilah uniknya Malaysia. Macam resepi rahsia kita lah. Patutlah kita boleh sambut macam-macam perayaan kan? Hari Raya, Tahun Baru Cina, Deepavali, Christmas, Wesak, Gawai, Kamatan. Semua ada. Meriah. Betul. Kita raikan bersama. Ini satu keunikan yang kita patut hargai sangat-sangat. Setuju. Jadi bila kita dah tengok sejarah, kedudukan dalam undang-undang, apa sebenarnya nilai-nilai penting dalam Islam ni yang relevan untuk kita hari ni? Terutama kita kat Malaysia ni yang pelbagai kaum dan agama. Soalan yang sangat baik tu. Islam ni, macam juga ayaran murni agama-agama lain lah kan, dia tekankan nilai-nilai universal. Nilai yang semua orang boleh terima dan amalkan. Contohnya? Contohnya, hubungan baik sesama manusia. Tak kira bangsa, tak kira agama, kena ada kasih sayang, hormat menghormati. Toleransi pun penting kan? Macam mana tu? Mestilah toleransi itu maksudnya kita faham, kita terima yang orang lain mungkin berbeza dengan kita. Boleh bekerjasama walaupun lain agama atau bangsa. Lagi? Ada nilai lain? Ada lagi. Kesederhanaan. Maksudnya, tak melampaulah dalam apa-apa pun. Sederhana je. Lagi satu, cintakan kedamaian. Kalau ada masalah, bincang elok-elok. Bukan gaduh bagus nilai-nilai itu. -nilai Dan jangan lupa, hubungan baik dengan alam sekitar pun penting. Jaga kebersihan, sayang pokok, sayang haiwan. Dan tentunya hubungan kita dengan Tuhan, ikut kepercayaan masing-masing. Jadi, semua ni kalau diamalkan? Ya, yeah. kalau semua ni kita amalkan Barulah masyarakat kita boleh jadi harmoni, bersatu padu. Okey, jadi kalau nak simpulkan apa kita bincang hari ini, kita dah tengok macam mana Islam datang ke Malaysia ni dulu ratusan tahun lepas melalui pedagang, ulama, sultan. Betul. Lepas tu, peranannya dalam undang-undang zaman Melaka. Ya, hukum kanun Melaka tu semua. Kedudukannya sekarang dalam perlembagaan, hmm. agama persekutuan, tapi hormat agama lain. Penting tu hormat kepelbagaian. Dan yang paling penting, nilai-nilai murni yang diajar macam kasih sayang, hormat menghormati. Tepat sekali. Dan bila kita faham sejarah ni walaupun sikit je kan, ia bantu kita hargai keunikan Malaysia hari ini. Negara kita ni kan pelbagai kaum, pelbagai agama, kita cuba hidup bersama. Betul. Bukan senang nak capai keharmonian ni kan? Ya, bukan automatik. Ia hasil sejarah panjang kita. Hasil persefahaman yang kita bina sama-sama. Setuju sangat. Okey, sebagai penutup, mungkin satu soalan untuk anda fikirkan di rumah atau kat mana-mana lah. Hmm, apa dia? Cuba fikirkan. Macam mana agaknya anda sendiri kat sekolah ke, kat taman permainan ke, boleh tunjukkan contoh amalan nilai murni macam toleransi tadi tu, saling membantu ke, terutamanya dengan kawan-kawan yang mungkin lain sikit latar belakang dia dari kita. Macam mana nak buat tu setiap hari? Soalan yang bagus untuk difikirkan tu. Fikir-fikirkan ya. Terima kasih banyak sebab sudi meneroka bersama kami dalam sesi kali ini. Jumpa lagi.